Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kawan-kawan. Saya doakan semoga semua kawan-kawan berada dalam keadaan sihat, sejahtera dan gembira. Hari ini kita akan berkongsi satu aktiviti mengenai transformasi peralatan memasak sebelum dan selepas menjadi YouTuber. Tajuk video kita pada kali ini adalah kemas kini peralatan dapur semenjak memulakan saluran YouTube saya, atau dalam bahasa Inggerisnya My Cooking Utensils Update since starting my YouTube channel. Peralatan dapur yang amat penting digunakan adalah blender ataupun dikenali juga sebagai grinder ataupun food processor, ataupun dalam bahasa Melayunya adalah pencampur, ya. Jadi ini adalah alat yang digunakan sebelum saya menjadi YouTuber. Yang terkini yang saya gunakan setelah menjadi YouTuber adalah jenis yang stainless steel ni. Dia lebih lagi tahan lasak, ya. Ini adalah kuali yang saya gunakan sebelum saya menjadi YouTuber sejak 30 tahun yang lalu, ya. Dia amat tahan lasak. Saya gunakan dia untuk mengukus makanan dan juga digunakan juga untuk menggoreng. Setelah menjadi YouTuber, saya telah membeli kuali ini dan kualitinya kurang elok sangat sebab dia lebih nipis. Itulah kuali yang saya gunakan sebelum menjadi YouTuber dan ini selepas menjadi YouTuber. Dan kawan-kawan boleh bezakan, yang ini dia orang cakap dia tak ada lengkung kan, dan belakang dia macam ni, ya, tak ada macam lapisan ini. Kalau ada lapisan ini dia lebih tahan panas. Jadi kalau kawan-kawan nak beli kuali yang ada macam dia punya kaki lah ini, ya. Ini elok. Kepanasannya dapat bertahan lama, ya. Ini kita panggil skillet ataupun frying pan. Yang ini lebih mudah kerana dia tidak melekat dan tak perlu dibubuh minyak, ya. Kalau kita nak menggoreng telur dada ataupun telur, ataupun membuat tepung dada untuk ketayap, ataupun regap, ini mudah, amat mudah. Alatan yang keempat adalah periuk. Periuk ini ada berbagai jenis, sama ada daripada aluminium, stainless steel ataupun copper. Tapi periuk yang selalunya kita guna di zaman dulu adalah daripada aluminium. Sebelum saya menjadi YouTuber dahulu, saya menggunakan periuk ataupun set Vision yang ada berbagai-bagai saiz. Tetapi ini yang orang kata boleh cepat pecah lah jika kita tidak menggunanya dengan berhati-hati. Periuk yang saya gunakan selepas menjadi YouTuber adalah dari jenis stainless steel, ya. Dan yang ini selalunya digunakan untuk membuat gulai yang kuantitinya sedikit lah. Manakala yang ini, periuk yang lebih besar ni, yang jenis yang ini dia ada sukatan, jadi mudah untuk kita gunakan, ya. Jadi periuk jenis ini adalah sesuai untuk kita gunakan untuk memasak sup, pun merebus pasta ataupun spaghetti, ataupun untuk memanaskan kuah-kuah seperti gulai kari, ya. Sebab periuk ini besar, ya. Jadi dia boleh menampung kuantiti yang banyak. Ini adalah penapis, kita kata penapis teh ataupun cecair yang sedikit lah kita gunakan. Sebelum menjadi YouTuber saya pakai plastik yang ni, dan dah jadi YouTuber saya dah tukarkan ke jenis yang lebih lasak, mengayak tepung daripada jenis plastik. Dan jika kawan-kawan menggunakannya
untuk mengayak tepung, tepung tu akan bertaburan. Ya, jenis yang sebelum saya menjadi YouTuber. Di YouTuber, saya telah membeli pengayak tepung yang jenis ini. Dia, tengok kan? Jadi bila kita buat begini, tepung tidak bertaburan ya. Penapis yang ketiga adalah penapis sayuran. Belum menjadi YouTuber, dan yang ini lebih praktikal ya. Ni adalah selepas menjadi YouTuber. Berikutnya ini adalah 4 pencanai yang saya gunakan jika saya nak buat pastry. Ini kita panggil tika penggelik ataupun kita panggil silicone mat. Dia adalah tempat untuk kita uli kita punya adunan dan juga untuk kita menekap adunan-adunan yang kita nak bentuk menjadi kuih ya. Dan ini lebih apa orang kata, mudah digunakan sebab kawasannya lebih luas. Roller pin daripada kayu, manakala yang ini adalah roller pin daripada stainless steel. Roller pin kayu ini saya gunakan sebelum menjadi YouTuber, ini selepas menjadi YouTuber. Dan saya dapati yang jenis ini lebih praktikal kerana tepung tak ada melekat. Manakala yang kayu ni tepung kadang-kadang melekat, jadi mengambil masa untuk ini adalah measuring spoon ataupun kita kata sudu menyukat ya. Jadi sebelum saya menjadi YouTuber, saya menggunakan jenis plastik ini. Dan kadang-kadang saya menggunakan sukatan yang ini ya. Kita ikut. Gunakan gelas ini yang telah ada dia punya sukatan tablespoon, teaspoon, milliliters dan ounces. Jadi sebelum menjadi YouTuber saya pakai ini. Setelah menjadi YouTuber, saya menggunakan measuring spoon yang diperbuat daripada stainless steel ya. Ini mudah sebab apa? Dia punya kita nak pegang pun lebih stabil dan dia punya tulisan dia lebih terang lah. Ini adalah cawan penyukat ataupun kita kata measuring cup yang digunakan sebelum saya menjadi YouTuber. Yang ini adalah cawan penyukat yang ada mempunyai sukatan-sukatan tertentu yang digunakan selepas saya menjadi YouTuber. Ini lebih apa orang kata, sukatannya lebih lagi tepat. Yang ini mungkin kita agak-agak saja ya. Ini measuring jug yang saya gunakan sebelum menjadi YouTuber. Manakala yang ini adalah measuring jug ataupun jug penyukat yang digunakan selepas saya menjadi. Alat penimbang yang diperbuat daripada plastik yang digunakan sebelum saya menjadi YouTuber. Ya, manakala yang ini pula adalah digital weighing scale yang saya gunakan selepas saya menjadi YouTuber. Dan weighing scale ini boleh digunakan dalam unit grams dan ounces. Jadi dia lebih tepat sebab bahan-bahan yang jumlahnya kecil kita guna lebih accurate lah jika dia ataupun pemerah limau yang diperbuat daripada kaca dan saya gunakan sebelum saya menjadi YouTuber. Selepas saya menjadi YouTuber, saya menggunakan lemon squeezer yang diperbuat daripada stainless steel ni ya. Peralatan penting yang patut juga berada di dapur adalah spatula. Ini ya. Spatula ini kita gunakan untuk macam untuk menggaul adunan ataupun apabila kita nak mengosongkan adunan daripada mangkuk ataupun basin yang kita gunakan. Sebab ini lebih apa orang kata, lebih boleh melicinkan bahan-bahan yang nak kita keluarkan.
spatula ni. Dan spatula ini saya gunakan sebelum menjadi YouTuber, dan selepas menjadi YouTuber saya gunakan spatula ini ya. Ini lebih sesuai tahan haba, heat resistant yang ni ya. Kawan-kawan beli yang heat resistant ya. Belum ini saya gunakan lesung batu ini untuk membuat sambal ataupun untuk menumbuk bahan-bahan yang sedikit saja yang tidak perlu di blender, dan ia banyak digunakan di Indonesia sebab dia lebih suka menggunakan lesung ini untuk untuk crush, untuk ditenyih. Manakala yang di Malaysia ni lebih digunakan untuk menumbuk ya. Jadi ini adalah pembuka tin ataupun tin opener ya, sebelum menjadi YouTuber dan ini selepas menjadi YouTuber ya. Ini adalah alat pengupas ataupun kita panggil peeler ataupun scraper. Ini sebelum menjadi YouTuber saya gunakan peeler yang ini. Ini selepas menjadi YouTuber ya. Ini adalah handle-nya daripada kayu dan scraper-nya daripada stainless steel, yang manakala yang ini pula handle-nya daripada plastik, scraper-nya masih stainless steel. Ini adalah alat pemotong ataupun cutter, dough cutter ya. Digunakan sebelum saya menjadi YouTuber dan ini selepas saya menjadi YouTuber. Lah potato masher ataupun kita panggil alat pelenyek kentang. Ini adalah whisk ataupun kita kata pemukul telur. Ini adalah millet ataupun kita panggil alat pengetuk. Dia digunakan untuk mencincang daging ayam ataupun daging lembu ke kerbau ke kambing ke ya. Ini ya. Manakala yang ini pisau pizza ini masih terus digunakan, dan ini adalah pisau kek, dan tidak dilupai batu pengasah ataupun knife sharpener ini amat penting berada di dapur. Inilah saja perkongsian kita untuk video pada kali ini. Saya harap ilmu yang telah kita kongsi bersama dapat memberi manfaat kepada kawan-kawan semua, dan kepada kawan-kawan yang akan memulakan kehidupan baru berumah tangga. Saya syorkan kawan-kawan membeli peralatan-peralatan yang telah saya kemas kini di video ini. Sehingga bertemu di video yang akan datang, saya ucapkan jutaan terima kasih kepada semua kawan-kawan yang telah melayari Cik Cik Cup channel, dan yang telah menjadi subscriber saya ucapkan ribuan terima kasih yang tidak terhingga. Jangan lupa like, share dan berilah komen yang membina ya. Jumpa lagi. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye bye.